I stay loose, I stay hype. I'm with you. Bravo! Guardi. Ciao. Sono detto che... Mi stranio. And Riverside's a bust. Let's just get to the river. Good thinking. Better safe than sorry. Okay. Allah, let's go. Woo! Woo! Can snipe you out in it, gonna. Togo. Tomo snipe. Un poquito. Ready for some fun? Okay. Let's go. Un poquito. Oi! Weapons here! Ammo here! Hello! Whoa! What would you do? Hey! Charger! Oh. I'm reloading! Don't shoot me! You shoot me, okay, dear. Aha, mama, get out of here. Yeah! Bang Jay! Bang Jay! I hear a witch. Kill the light. Reloading. Betul apa ke? Eh, balik tu siapa kan? Reloading. Oh tu ya, jumpa. Witch. Up, lap. Woo! Reloading! Jaga. Okay. Tengok dia jatuh. Bah. Oh, jatuh bah. Oh, jatuh bah. Oh, jatuh. Watch where you point that thing. Reloading! Hey! Okay.
Nak tahu tembak aku. Bangang tembak aku. Okay. Oh, ada bom. Ada molotov. Oh, wow, wow, wow. Oh, semua winner. Jomel. Semua winner. Jomel. Semua winner. Ini juga ke molotov. Bakol lah ke tu. Nang. Aku takut dengar pelik apa ni. Oh, slow lagi. Tutup. Eh, tutup. Okay. Pretty sure. Why you shoot me? I got like a key up aku. Oh. Charger. Charger. Okay. Ala, ada tumbu. Reloading. Woo. Reloading. Woo. Reloading. Woo. Reloading. Reloading. Watch my back. Why are you? Joki, ya, gue tanya bawa joki. Tadi joki. Joki dah ni. Saya jaga aku. Ya, ya, ya. Tak apa. Ini buat aku. No. There's a pipe bomb here. Fire in the hole. Tengok ramai mana. Ya ramai. Hello. Tahun lagi tahun kuang. Dah tahun kuang. Okay tu. Kenapa sini? Tiup keji sini. Oh, bumbu. Macam bunyi tak ada. Bunyi yang utuh. Lagi. Okay. Oh, mau tidur. Time mau tidur. Behind you. Oh. Ammo here. I'm grabbing your shotgun. Reloading. Woo. Better than Marco. Ah, super. Here they come. Ah, super. Reloading. Whoa, nice shot. Yeah, thank you. Reloading. Ah, Marco won it. Look out!
Remok. Go. Masuk sini. Alah. Muka aku nak datang tu. Banyak datang. Mudah aku di sini dulu. Datang lama lah. Hey, apa. Okay. Go down. Fire in the hole. B. Masuk. You're coming. That was close. Woo. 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 Woo.